sebelah fix, sebelah ni dia boleh buka. So dia boleh kunci lah letter. Buka, tutup balik. Kalau tak nak buka kira pun boleh, just dekat lubang tu je lah. Pasang kipas. Oh tak boleh, eh tak ada ni. Remote, dia pakai remote lah kipas ni. Azhar memuji-muji yang datang ni. Nasib tu puji-muji kata dia punya idea. Nye. Kalau dari set sini, macam ni. Bye. Nampak of course. Oh, mok. Yes, mok. Dekat luar ni, pakai kasut ni. Suruh dipasang yang besi melintang supaya dia betul-betul fix nanti. Sebab macam ni dia tak boleh, dia akan still boleh ada gap in between ni. So nanti kalau
ni boleh kipas kucing lah. Tu dia akan sampai sikit. Dia pun tu sebenarnya. Kalau saya habis tu itu. Ini dapur. Patutnya letak gas kat sini. Tong gas tapi tak muat. So kita kena cari cara untuk dekat sini. Bahaya kalau letak tong gas. So kita plan letak dekat sini. Tapi kena tubuh lubang sikit lah. Sebab dapur kat sini kan. Patutnya kat situ. Tahlah. Tapi letak kat situ. Sini tak boleh sebab bahaya ni. Nak try guna ni. Aku ni kalau nak buat pusingan kipas dia. Lagi buat. Kucing punya tingkap dan pintu untuk dia keluar masuk daripada daripada yard ni lah. Kita nak letak dia punya bekas unguk dekat luar, so nanti bila dia nak berak dia boleh keluar. So kita akan letak benda ni, ni kali hitam. So aku dah macam ni lah, so dia boleh keluar masuk sekali lah. Kalau tak nak bagi dia masuk, tutup lah pintu ni. Demi kucing sanggup kan. Apalah, janji dia punya bekas tu tak bau dalam rumah. Itu ini dari bahagian bangku ni. Lampu kat dalam ni kalau rosak dia pun boleh naik buka. Ah, buka. Kasih lah. Okey, okey.